Hello everyone. So let's look at example in lecture 9. Give the solution set for the following inequalities. Okay, so kalau kita ada inequalities, kita kena bear in our mind dia adalah satu equation yang melibatkan inequality sign. Okay, melibatkan inequality sign. Okay, contohnya ada sign greater than ke, greater than equal ke, less than ke, ataupun less than equal. Okay, dan solution dia, okay, solution dia dalam bentuk interval. Okay, ataupun kita namakan dia sebagai solution set. Dia boleh ditulis dalam bentuk solution set, iaitu curly ni, ataupun interval form, iaitu macam ni. Inequalities ni dia melibatkan inequality sign, equation yang melibatkan inequality sign. Dia ada less than, greater than, less than equal or greater than equal. Ada empat ni sahaja. Kemudian solution dia bentuk interval ataupun solution set kita namakan dia. Okay, so kalau dia cakap give the solution set, and maksudnya dia nak bagi dalam bentuk solution set. Okay, so kita sekarang ni nak solvekan inequalities kita adalah linear inequalities. Okay, kenapa kita namakan dia sebagai linear inequality? Sebab dia punya x ini power dia 1. Okay, so power dia 1. Jadi bila dia power 1, dia adalah linear inequalities, which is the basic one. Okay, okay, jom kita tengok soalan A. Okay, soalan A ni saya nak cari 3 darab x minus 2 greater than 4 times 2x plus 1. Okay, so dia bagi tahu dia nak solution set. Jadi jawapan saya mesti dalam bentuk curly ni lah. Okay, so apa yang saya buat adalah kita macam biasa saja solving equation ni. Kita darab-darab macam biasa. Cumanya kita ada inequality sign saja. Dan kita kena refer properties of inequality. Okay, so kita expand dia macam biasa. So saya dapat 3x tolak 6 greater than 8x tambah 4. Saya expand sahaja yang ni. Okay, yang ni dengan yang ni. Alright. Okay, kemudian apa yang saya buat, saya jadikan yang x duduk di sebelah kiri, yang nombor duduk sebelah kanan. Okay, so x sebelah kiri, nombor sebelah kanan. Always remember that. Okay, x di sebelah kiri, nombor di sebelah kanan. Okay, so apa yang kita buat, kita bawa lah 8x ni pergi ke sebelah kiri. Okay, yang nombor negatif 6 ni pergi ke sebelah kanan. Okay, jadi kita dapat 3x tolak 8x, which is negative 5x. Okay, greater than negatif 6 bawa pergi sebelah jadi positif lah. So 6 tambah 4, 10. Okay, so turns out kita ada negatif 5x greater than 10. Okay, so kita tahu properties of inequality. Kalau saya nak dividekan dengan negative number, saya akan bertukar sign. Okay, so apa yang kita buat, sign dekat sini akan bertukar. Sebab kita nak dividekan everythingnya dengan negative 5. So sini akan jadi positive x, sign bertukar jadi less than, 10 divided by negative 5 jadi negative 2. That's it. Okay, so since kita nak solution set, jadi kita kena tulis proper. So therefore x adalah x less than negative 2. Macam tu. Okay, itu je lah jawapan kita. So kita tengok B pula. So B ni saya nak x over 6 less than or equals to x minus 3 over 5. Okay, first tengok dekat bawah ni, denominator saya ada x ke tidak. Kalau dia tak ada, means dia adalah fraction biasa saja. Okay, tapi kalau dia ada x kat bawah tu, itu kita namakan benda lain. Okay, so apa yang berlaku sekarang ini, saya dah kena buat yang katanya x di sebelah kiri, nombor di sebelah kanan. Okay, jadi saya bawa lah yang mana ada x ini. Okay, first saya akan pecahkan dulu fraction ini. Okay, so dia akan jadi macam ni lah. X over 6 less than or equals to x over 5 minus 3 over 5. Okay, kemudian saya akan bawa yang x over 5 ni pergi ke sebelah kiri. Okay, ingat x sebelah kiri, nombor sebelah kanan. Okay, so dia akan jadi macam ni lah.
x over 6 minus x over 5 less than or equals to negative 3 over 5. Okay. Kemudian guna kalkulator. 1 per 6, okay, kita ambil fraction ni. 1 per 6 tolak 1 per 5. So, saya akan dapat negative 1 per 30x. Okay. Less than or equals to negative 3 per 5. Okay, so saya nak x sebagai subjek. Jadi, macam tadi juga, inequality sign, properties dia, kalau saya dividekan dengan negative number, sign saya bertukar. So, maksudnya dekat sini, saya dividekan everything dengan negative 1 per 30, sign dekat sini bertukar. So, negative 3 per 5 bahagi dengan negative 1 per 30. So, dia akan bagi saya jawapan dia 18. So, means that x saya greater than equals to 18. So, dia nak dalam solution set. Jadi, x adalah greater than equals to 18. Macam tu. Okay. Okay. So, now saya dekat soalan C. Soalan C ni dia nak 2 tambah x minus 3 over 4 mesti lebih daripada 2x tambah 1 per 5. Okay. Jadi, saya nampak ini je yang tak ada fraction. Dia whole number. So, saya kena jadikan dia dalam bentuk fraction. Jadi, saya samakan penyebut dia dulu. Okay, sebab sini cover 1 kan. So, saya darabkan dengan 4 lah. Okay. So, dia akan jadi sini. 2 darab 4 which is 8. Tambah x minus 3 over 4. Begitu. Greater than equals to 2x plus 1 over 5. Okay. Kemudian, saya cuba simplifikan ini. 8 tambah x tolak 3 ni jadi 5, sebab 8 tolak 3, 5 tambah x over 4 greater than or equals to 2x tambah 1 per 5. Macam tadi, saya kena pastikan x sebelah kiri, nombor sebelah kanan. Okay, so sebab saya ada fraction yang macam ni, jadi saya kena pecahkan mereka dululah. Ini pun pecahkan dia. Okay, so apa yang kita buat, dia akan jadi 5 per 4 tambah x per 4 greater than or equals to 2x per 5 tambah 1 per 5. Begitu. Okey, kemudian saya bawalah yang 2x per 5 ni pergi ke sebelah macam ni. Okey, yang 5 per 4 ni pergi sebelah kanan. Okey, so dia akan jadi macam ni. X per 4 tolak 2x per 5 greater than equals to 1 over 5 minus 5 over 4. So saya dapat negative 3 per 20x greater than or equals to negative 21 per 20. Sebab saya nak x sebagai subjek, jadi saya dividekan everything dengan negative 3 per 20. So, bila saya divide dengan negative number, inequality sign saya akan berubah. Okay? Jadi, kat sini akan jadi positive x. Greater than equals to, dia akan jadi less than or equal. Okay? So, negative 21 per 20 ni dividekan dengan negative 3 per 20. So, dia akan jadi 7. Since dia nak solution set, so x double dot x less than or equals to 7. Okay, so kita tengok pula untuk yang D ini. Dia nak cari negative 6 less than or equals to 4 minus 7 x less than 3. So, dia berbeza dengan yang lain sebab yang ini dia between. Okay, 4 minus 7 x between negative 6 and 3. So, untuk jenis soalan yang macam ni, saya akan ada dua jenis solution. So, kita buat method yang pertama. Kalau saya gabungkan. Okay, so kalau saya gabungkan, saya just ambil sahaja, saya kena pastikan x saya ini, yang dekat dalam ini, haruslah positif x. Okay, jadi saya kena modify dia supaya dia jadi positif x. So, macam mana nak buat? Okay, first awak tengok ada 4 kan? Jadi, saya kena mansuhkan 4 ni. So, nak mansuhkan 4, positif 4 kan? Nak mansuhkan dia which is tolak 4. So, dia akan jadi sini. Semua ni saya kena tolak dengan 4. So, dia jadi negatif 6 tolak 4 less than or equals to 4 minus 4 minus 7x less than 3 minus 4. Everything saya kena tolak dengan 4. Okay, so dekat sini saya dapat negatif 6 tolak 4 jadi negatif 10. 4 tolak 4 mati. So, left dengan negatif 7x. Kemudian 3 tolak 4 jadi negatif 1. Okay. Kemudian saya nampak ada negative 7x. Saya kena dapatkan positive x. Jadi, saya kena dividekan everything dengan negative 7. Tapi, inequality sign, bila saya dividekan everythingnya dengan negative number, dia punya sign akan bertukar. Okay? So, saya dah tahu dah negative 10 over negative 7.
sign yang less than equal ni akan jadi greater or equal. Negative 7x over negative 7. Less than kat sini pun sign dia bertukar, which is greater than negative 1 over negative 7. Okay, so kita simplify. So negative 10 over negative 7 dapatlah 10/7. Greater than or equals to x greater than 1 over 7. Okay, betul macam ni, tetapi cara tulisan dia salah. Kita terbalikkan je lah. So x is actually between 1 over 7 and 10 over 7. Kalau kita baca dekat sini lah kan, dia membawa maksud 10 over 7 lagi besar daripada x, lagi besar daripada 1/7. Okay, so membawa maksud x tu sebenarnya di antara 10/7 ataupun 1/7. Okay, boleh eh? Okay, so bila saya dah buat dalam bentuk macam ni, saya nak solution set eh. Therefore, x adalah x between 1 over 7 and 10 over 7. Begitu. Itu adalah method yang pertama. So method yang kedua, saya pecah-pecahkan dia. Okay, so saya pecah jadi macam inilah. Negative 6 less than or equals to 4 minus 7x and 4 minus 7x less than 3. Okay, so saya pecahkan jadi macam ni. Sebab kenapa ada perkataan and dekat sini? Kerana kita baca pun 4 minus 7x between negative 6 and 3. Cara bacaan pun macam tu. Okay, so kalau kita tulis pun, dia tulis jadi macam ni lah cara bacaan dia. 4 minus 7x is between negative 6 and 3. Okay, so cara bacaan pun macam tu. Jadi, bila saya pecahkan pun, saya keterpaksalah letak and kat tengah ni. Okay, alright. So, now, kita pun buatlah satu-satu sebab kita dah pecahkan dia kan. Jadi dia dah jadi macam linear inequality biasa yang kita buat kat ABC tadi tu. So jadikan X di sebelah kiri dan kanan ni adalah nombor. Okay, so negative 7 ni bawa pergi sebelah. So dia akan jadi sini positive 7X less than or equals to negative 6 ni bawa pergi sebelah. So dia akan jadi 4 tambah 6. Now ni 7x less than or equals to 10. So x less than or equals to 10 over 7. Okay, kemudian untuk yang sebelah ni pula, 4 minus 7x less than 3 ni sama juga, x kena duduk kat sebelah kiri dan yang nombor ni duduk sebelah kanan. Okay, jadi dia akan jadi sini negative 7x less than 3 minus 4. So negative 7x less than negative 1. So x, sebab kita nak dapatkan positive x, divadkan dengan negative. So means that dia punya inequality sign dia berubah, greater than 1 over 7. Okay, so kalau kita tengok ni, dia adalah sama macam chapter 1, di mana saya ada dua set. Satu set adalah x less than or equals to 10 over 7, dan satu set lagi adalah x greater than 1 over 7. Okay, so saya nak cari intersection di antara x less than equals to 10 over 7 and x greater than 1 over 7. Okay, so sebab itulah pentingnya perkataan ini. Okay, so kita tak sahaja-sahajalah letak. Okay, jadi and tu maksudnya intersection. So saya nak cari intersection di antara set x less than equals to 10 over 7 dan x greater than 1 over 7. Okay, so nak cari intersection ataupun union, kita akan guna real number line. So sebab tu akan ada real number line kat sini. Lepas tu 1 over 7 di sini, x greater than 1 over 7. Kemudian less than equal to 10 over 7, 10 over 7 di sini. Okay, tu. Okay, kemudian intersect di antara mereka. Jadi saya nampak inilah. Okay, so means that therefore x saya adalah antara 1 over 7 dan 10 over 7. Okay, sama tak? Sama kan? Okay, that's all.